This call is now being recorded. Okay. 9.3, 9.4. Alright, so dalam 9.3, 9.4 ni bagi chapter karbonil ada banyak perkara yang awak kena tahulah sebab dia merupakan daripada 9.3 C3 dan C4. Okay. C, uh, bahagian preparation, kita akan tengok macam mana untuk menghasilkan karbonil. Ada tiga cara, satu, dua, tiga. Okay. Bahagian chemical properties ada banyak cara di mana karbon ni boleh react. Okay. Kita ada satu, dua, tiga, empat, lima. Saya punya target untuk satu jam ni nak habiskan 9.3 dan juga nak masuk 9.4, nombor satu sampai nombor lima. So saya mungkin akan speed eh. Jadi awak kena dengar betul-betul. Benda ni uh, saya tak ulang dah. Jadi kena dengar betul-betul lah. Alright. So 9.3, explain the preparation of ozonolysis of alkene. Kita ada ozonolysis, kita ada Frieder craft oscillation dan kita ada oxidation. So ini kita nak buat mind mapping terus. Okay, di depan awak ni ada sebatian karbonil aldehyde dan karbonil keton. Aldehyde dengan keton ni adalah isomer. Okay, so macam mana kita nak dapatkan aldehyde? Okay, caranya adalah tak cantik pula buat ke buat, buat ni awan ni. Tak nalah. Okay. Kita boleh hasilkan aldehyde dengan cara uh, ambil alkin. Ni chapter alkin lah. Chapter alkin. Kalau alkin tu dia ada hidrogen pada karbon double bond. Ingat balik kalau alkin kita undergo ozonolysis. Okay. Undergo ozonolysis. Maka alkin itu akan terputus dia akan putus dekat sini. Okey, bila dia putus, carbon double bond yang ada H akan jadi aldehyde. So ini dia akan dapat dua aldehyde lah. Okey, ingat balik chapter alkin. So ini cara pertama untuk hasilkan aldehyde. Keton pun sama, keton juga boleh dihasilkan daripada ozonolysis. Caranya adalah uh, kita ambil alkin tadi yang ada R. Okey, mesti ada R kiri dan kanan. So kita buat ozonolysis. Produk daripada ozonolysis ni bergantung kepada structure of alkene tu. Kalau kita potong sini, dia akan dapat dua keton. Okay. Yang kedua adalah untuk hasilkan aldehyde kita boleh gunakan primary alcohol. Primary alcohol untuk dapatkan aldehyde gunakan PCC dalam CH2Cl2. Okay. Untuk dapatkan keton pula, kita boleh gunakan oxidation daripada secondary alkohol. PCC tu juga oxidation, cuma dia adalah uh, mild oxidizing agent. Untuk secondary alkohol, kena guna yang strong. Manganit ataupun chromate. Okay. Seterusnya, kita boleh juga hasilkan daripada Friedel uh, Friedrichraft oscillation daripada benzin tidak balas dengan asil ALCl3 so ingat balik kalau kita tidak balas benzin dengan oscillation ni kita akan dapat seperti berikut kita akan dapat benzin attach dengan double bond O dan R so ini juga adalah sejenis keton okey right so kesimpulannya untuk dapatkan aldehid dan keton ni ada yang pertama ozonolisis, kedua oxidation, ketiga adalah daripada uh, Friedel Craft acylation. Cumanya Friedel Craft acylation tu hanya untuk keton saja aldehid tak boleh. Okay, so selesai untuk preparation. Okay, dah catat dah. Okay, next is kita cuba buat latihan untuk lima uh, soalan ni. Ini kita tengok satu-satu. Okey, soalan pertama. PCC. Okey, dia ada primary alcohol kat sini. Primary alcohol. Tindak balas dengan PCC. So, dia akan jadi CH3. CH. CH3. Kawasan yang saya tandakan kuning tu akan jadi C double bond O kita akan bertukar menjadi aldehid. Sebab kita pakai PCC, dia dia lemah sikit. Okey. Soalan B, ini adalah alkin. pada sini ada ada carbon double bond ikat dengan H sebelah sini carbon double bond yang ada dua R. Okey. So double bond ini akan putus bila kita buat ozonolisis dia akan putus, maka kita akan dapat produk sebelah kiri dan produk sebelah kanan. Okey, sebelah kiri, sebelah kanan saya akan copy balik. Okey, apa yang berlaku adalah kawasan double bond tu putus dan jadi double bond O. Tambah sebelah sini putus C CH3 dan H. So dia akan dapat satu keton, satu aldehid. Okey. Seterusnya masih lagi ozonolisis dipotong dekat sini. Okey, dia akan putus dekat sini. Okay. kita boleh kekalkan bentuk structure tu. Kita salin balik. Putus dekat mana ada double bond. Double bond O jadi double bond O. Jap, saya buat besar sikit. Okey, ini sambung dengan CH3, ini pun CH3. Okey, dia dapat macam itulah. Okey, ini saya tak bentangkan lah, saya kekalkan bentuk dia. Okey, ABCD, D. adalah benzene. Benzin tidak balas dengan feeder craft oscillation. So dia akan jadi. Ni benzin. Ingat balik chapter benzin. So dia akan masuk apa? dia akan buang HCl kan dia akan masuk yang ini saja yang ini tukar tempat dengan H so dia akan jadi tertas dengan C double bond O CH2 CH3 jadi keton Okay. dan uh, soalan terakhir ini adalah secondary alcohol OH terikat pada karbon secondary Okey, kalau secondary alcohol, bila kita oksidakan, karbon yang ada OH itulah akan bertukar menjadi double bond O. So dia akan jadi ketone. Right. So ini jawapan-jawapan dia -jawapan lah. Ini adalah sedikit uh, ulangan untuk previous lesson. Okay. Alright. So seterusnya boleh nak? saya nak pergi kepada soalan tuntutan nombor satu. Show how propanol can be synthesis from propanol. Okay, jawapan dia, nak dapatkan propanol dari propanol adalah kita terus tindak balaskan dia dengan PCC. Primary alcohol. Maka awak akan dapat CH3, CH2, C double bond Sekali pergi saja. Okay. Okay. B. Daripada 3 heksin, 3 heksin ni 6 karbon. Okay, kita nak dapatkan propana 3 karbon. Okay, kita tahu heksin tu kita boleh buat ozonolisis. So, kita tulis dulu 3 heksin. Kalau kita nak reducekan karbon dengan banyak, caranya adalah Menggunakan ozonolisis Sebab kita boleh reducekan separuh daripada tu Okay So ozonolisis ini pun dia akan potong Maka kita akan dapat produk yang sama kiri dan kanan Iaitu CH3, CH2, bond o okay. So dia dapatlah propanal Boleh letak 2 mol dekat depan ni Ataupun tambah sebelah lagi Produk dia adalah sama Okay, so selesai. Selesai bahagian 9.3 iaitu preparations of carbonyl. Ni yang tadi. Okay, ini my mapping untuk preparation. Selesai nak. Okay, habis 9.3 kita nak masuk 9.4. Okay, untuk 9.4 uh, ni panjang. Ini panjang dan banyak. Okay, dalam 9.4 ada 5 jenis reaction. 1, 2, 3, 4, 5. Ini adalah preparation di mana kita akan ambil karbonil yang buat reaction. Yang tadi, ini adalah chemical reaction. Yang depan tadi tu adalah preparation, nak prepare karbonil. Uh, uh, ini daripada karbonil nak react. So yang pertama adalah nucleophilic addition. Nucleophilic addition, okay apakah nukleofilnya? Nukleofil dia ada lima. Nikleofil hmm, dia ada 5 dekat sini okay, Dia ada HCN, H2O, Natrium Hydrogen Sulfate, Grignard dan ROH So di setiap 5 jenis Nikleofil ini produk dia adalah berbeza-beza Jadi yang ini kita akan tengok satu persatu nanti Okey itu nucleophilic addition. Kemudian kita ada reduction, kita ada oxidation. Okey next is condensation with ammonia derivative. Ammonia derivative ni ada 4 jenis. 1 2 3 4. Ini pun produk dia berbeza-beza dan kita kena buat setiap satu. Okey and then finally iodoform test. Okey kita akan pergi kepada yang pertama nucleophilic addition. Okay, sebelum tu, lupa nak explain. Untuk nucleophilic addition ni, okay, kat sini lah. Nucleophilic addition, uh, okay, ini adalah sebatian karbonil. Karbonil ni dia R, lepas tu belakang ni sama ada H ataupun R lah kan. Okay, tindak balas dengan nucleophile. H and U. Okay, secara umumnya untuk memudahkan awak faham apa yang berlaku, nucleophile ni, nucleophile ini, NU ini, dia akan masuk attack carbon ini, carbon delta positif ni. So bila dia attack, dia akan membentuk lima ikatan. Carbon kan tak boleh lima ikatan. So dia akan bawa elektron ni naik ke atas. Ini bukan mekanisme eh ya. ini nak cerita bagi awak faham. Jadi dia akan dapat R C sebelah sini R ataupun H daripada karbonil, nukleofil masuk daripada bawah. And then atas ni akan jadi O minus. Kan? O minus tu akan ambil hidrogen ni dia jadi OH. So kesimpulannya, daripada struktur karbonil, bila kita nak buat uh, nucleophilic addition, awak tengok macam ni. Pada karbon double bond, okay, pada karbon double bond tu kita akan tukarkan dia menjadi OH. Okay, and then nucleophile masuk dekat bawah. Macam tu. Okay, so kita tengok contoh. Okay, yang pertama adalah uh, tindak balas dengan HCN. HCN. Okey, HCN. Macam mana nak dapatkan HCN? Dia adalah tindak balas antara KCN, H+. -plus. Macam tu. Ataupun NaCN, H+. -plus. Macam tu. Okey. Biasanya jarang kita tulis HCN terus Boleh tapi jarang digunakan Kenapa kita tak uh, jarang guna HCN ni Sebab HCN tu dia, kena, dia adalah in situ preparation Maksudnya kita kena campur dekat situ baru dapat HCN Dia tak di secara awal Tak disediakan awal Okay So caranya adalah ambil karbonil Karbonil ni uh, saya nak tulis apa agak ke kita ya? ni Nak tulis macam ni lah ya Okay tambah dengan KCNH plus. So saya akan dapat RC okay, bawah sini akan jadi CN minus atas tu O minus akan ambil H. So dia akan dapat OH di atas CN di bawah pada karbon yang sama. Pada karbon yang sama. Contohnya CH3 C double bond O CH3 tambah KCNH plus Dia akan jadi asid nantilah HCN okay, CH3 CCH3 <coughs> Masukkan CN Di kat bawah Atas ni O minus O minus ambil H So awak akan dapat CN dan OH pada karbon yang sama Madam Ya yeah. Selalu reaction yang Ketuk hmm. uh, dalam exam KCN ke NACN boleh, dua-dua boleh. Kes hmm. NACN pun boleh. Ni pun ada juga ni, NACN. Okay. KCN okay, yeah. boleh, NACN boleh. As long as ada CN. Okay. Alright. Next. Menggunakan water. Okay, water sama juga. Water, R, C, double bond O, R, H, Tambah water Okay, so apa dia dapat Water ni, konsep dia adalah uh, Dia adalah uh, Kita ambil macam ni Ni water kan, kita akan ambil OH dengan H Maksudnya yang masuk dekat bawah tu Adalah OH, dia akan jadi OH minus, so dia akan dapat Apa water dekat atas tu Sekejap, ha? water dekat bawah sini H OH, ini Dengan ini So dia akan jadi R C R H okey. Masukkan bawah sini O H So atas tu jadi O minus O minus akan ambil H So dia akan jadi O H pada dua uh, Pada satu karbon Ada dua O H group pada satu karbon Okey. Dua OH group pada satu karbon itu adalah kita panggil dia germ diol, germinal diol. Okay, ini penting nak lah dua OH group pada karbon yang sama. Mungkin okay, nanti bila kita nak outline, tiba-tiba dia nak soalan tu yang ada OH tu pada karbon yang sama. So, dia kena melalui karbon ni lah. Okay. Right, contohnya, CH3C double bond O, katakan ini adalah uh, etanol, tambah water. So, saya dapat CH3, saya salin dulu. Bawah ni masuk OH, Okay, ini ada double bond O jadi O minus ambil H. So, dia akan dapat diol. Okay, dapat? Alright, so ini adalah nucleophilic addition. Uh, ini baru dua kan? Ada KCN. KCN dengan water. Next is uh, natrium hydrogen sulfate. Okay, so yang ini macam mana pula? Ambil karbonil. tindak balas dengan NaHSO3. Okey, dia akan dapat ni saya salin. Saya slash RH tu adalah sebab dia nak ambil kira karbon ni nah, SO3 minus Na plus dan atas ni OH. Dia akan masuk pada karbon yang sama sebab karbon double bond tu yang terganggu. Karbon double bond O itu. Okey. Jadi, so, dia akan ambil OH, lepas tu SO3-NA+. Contohnya, CH3, CCH3, eh sorry. c O, och 3 tambah NAHSO3CH3CCH3. Okey, masuk bawah ni SO3 minus Na plus NOH. Okey. Alright, seterusnya grid nut. Okay, grid nut ni kita dah pernah belajar. So, ini adalah repetition dia lah. Okay, So, saya nak fokus kepada karbonil. Uh, katakan kita pakai aldehyde. Okay, aldehyde. Selalu kita letak uh, green nut dekat depan kan? Uh, selalunya saya letak green nut dekat depan. Nombor satu tu yang karbonil. Okay, kat sini selalunya dekat sini saya tanda. Dekat sini selalu saya letak karbonil. Depan ni adalah green nut. Okay, kita boleh ubah je kedudukan dia. Sekarang ni saya nak hero kan karbonil. So, karbonil dekat depan. Green nut tu duduk kat nombor satu. So, dia akan jadi R. C H uh, Okay, nut ni katakan uh, tulis dia R prime So R prime dekat bawah O H Okay, ini untuk primary alcohol Kalau kita, okay, ini kan jadi secondary alcohol lah Sebab kita gunakan aldehyde Okay, kalau kita pakai ketone dengan grid nut Ini ulangan lah. Itu dengan gerinat dia akan dapat 3R. So dia adalah tertiary alkohol. Yang ditambahkan adalah inilah. Okay. So ini tak payah buat contohlah sebab dah biasa gunakan. Okay, great nut. And then uh, lastly adalah alkohol. Okay. Nak ambil karbonil tambah alkohol. Okay, tengok eh saya buat, saya kena asingkan ni aldehid dan keton. Okay, saya nak buat aldehid dulu. Yang yang depan ni tadi saya slash. Maksudnya kedua-dua boleh buat. Tapi untuk alkohol ni dia ada lain-lain sikit. Okay, tengok eh. Saya akan start dengan aldehid. Aldehid. aldehyde tambah alkohol. ROH ada asid tak? Tak ada asid tak? Lah. Alkohol saja. Macam-macam ada asid sikit. Alkohol berasid. Eh? Ah, ada asid. Ada asid sikit. Alkohol berasid. So dia akan dapat tengok R, C, H Okay, bawah ni kita akan Masukkan O, R Nucleofar adalah R, O kan So dia akan masuk O, R Okay Atas sini pula, daripada O minus tu dia akan ambil H, H daripada alkohol ni So dia akan jadi O, H O, R kat bawah O, H kat atas Okay, so dia akan Dapat macam ni Kenapa tak nak boleh jalan. Okay. So, ini O-R-O-H. Okay. Kemudian, kalau saya sambung dia, saya sambung lagi, Okay, saya buat kali kedua, dia akan jadi RCH. Okay, dia ada perubahan di mana dekat sini akan jadi kekal OR. Ini akan kekal OR. Apa ni? Apa saya dah tekan tadi? OR. Ini akan jadi OR. Kalau kita buat alkohol excess. Jadi OR, OR. Okay. So ini aldehyde Kali pertama dia tambah alkohol Dia jadi hemiacetal Okay Kali kedua dia tambah alkohol Dia jadi acetal Nama dia Okay Kalau kita buat straight way Maksudnya daripada aldehyde ni Kita nak pergi terus ke sana Nak buat nak buat, nak buat, nak buat acetal terus Boleh Kita buat alkohol excess kalau kita buat sikit-sikit dia akan dapat hemi asetal dulu lepas tu baru dapat asetal. Tapi kita buat excess kita boleh straight pergi kepada asetal. Okay, catat dulu. Okey. Untuk memudahkan awak menghafal, Uh, kita tengok eh kalau kita start dengan aldehyde aldehyde kan huruf a aldehyde so akan dapat ending dia asetal kalau tengah dia hemi asetan separa asetal okey kalau saya start dengan keton uh, eh macam ni apa okey kita buat contoh dulu tak ada contoh lupa buat contoh dulu satu Sekejap saya nak letak atas. Port ke atas lah. Luang, ruang atas ada lagi. Alcohol access. H plus. Okay. Contohnya CH3 C double bond OH. Okay. Tambah dengan CH3 OH H So saya dapat CH3 C H bawah ni akan masuk OCH3 daripada alkohol atas sini OH. Okey. Kalau saya teruskan lagi dengan alkohol yang sama uh, metanol berasid so saya dapat CH3CH. Ini masih kekal OCH3 atas ni dah jadi OCH3. Jadi perhatikan perubahan-perubahan dia. Medium. Ya. Yeah. Contoh alkohol excess. Contoh alkohol excess. Ha. Okey, kalau kata saya kita ini benda ni, okey. Saya terus buat excess. Kenapa pen saya tak bergerak ni? Peliklah apa yang berlaku, saya salah tekan apa. Okey. So dia akan jadi uh, let's say saya guna insya-Allah. Eh, okey. Apa ni? CH3OH excess. H plus kan? So saya terus dapat CH3 CH OCH3 OCH3. Terus dapat. Dia tak melalui sebatian hemi tu lah. Uh, okay. okay. Alright. So ini contoh untuk uh, aldehyde. Okay. Now kita tengok keton. Keton R dia mula dah, dia mula dah Tak boleh pakai warna hitam dah Tak apalah, tak payah pakai warna hitam Pakai biru R-C-double bond O-R Iaitu daripada keton Saya buat alkohol dulu Alkohol kali pertama R-O-H-H-plus So saya dapat R-C-R -R. Bawah ni akan masuk uh, O-R Atas ni akan masuk O-H Okay, so dia jadi macam tu Okey. Kemudian kalau saya further kan uh, sambung tindak balas ini. Okey, so dia akan jadi R C R O R O R. Okey. So daripada keton dia akan jadi hemikital. Yang hujung ni adalah kital. Itu ha, beza dia Kalau nak mudah hafal Keton dia akan produce ketal. Separa tu adalah hemikital Kalau kita nak pergi straightway terus Nak pergi terus dekat sini Gunakan excess Ambil alkohol Access Konsep dia sama Contoh kat mana Kat sini Tak muat dah Contoh dekat sini lah Contohnya okey CH3 C double bond O CH3 tambah alkohol let's say CH3 OH plus so saya dapat CH3 C CH3 OH OCH3 kalau saya sambung lagi masukkan dengan berlebihan CH3, COCH3, uh, CH3, OCH3, ini kalau berlebihan ok, kalau nak pergi straight yang, yang berlebihan ni terus kita tambahkan yang excess ambil CH3OH, H+, ini excess Okay, kalau asal dia dapat terus kat bawah lah tak apalah saya salin balik dua kali. Okay. Right. Boleh nak lah, faham lah. ada beza dari segi nama je lah sebab uh, yang ini digunakan adahat satu lagi digunakan keton. Asetal dengan ketal. Okay. Selesai nak lah. untuk ini nucleophilic addition untuk kit, uh, untuk alkohol. Alright. Next is reduction reduction of alcohol. Okey, untuk reduction kita ada beberapa reagen yang kita selalu guna. Antaranya lithium aluminium hydride followed by hydrolysis ataupun natrium borohydride dan metanol dan juga catalytic hydrogenation. Catalyst ni yang masa kita belajar sebelum ini, PT atau PD atau nikel. Okey, produk dia sama. Maksud produk sama ni adalah kalau dia adalah primary alcohol, need to enable to lock. Enable dah. Uh, alcohol primary. Alcohol primary. Okay, kalau kita uh, turunkan, let's say saya pakai lithium aluminium hydrate followed by hydrolysis. Okay, saya akan dapat primary aku saya akan dapat eh, sorry sorry terbalik kita buat apa ni kita buat reduction sorry ini daripada daripada aldehyde okey aldehyde diturunkan dapat primary aku okay. primary aku boleh tu Okey. So kalau kita gunakan benda yang sama, eh siapa double saya punya suara tu? Tak tutup ah. Tutup uh, Nur apa? Tutup mic sat. Ha ah, okey. Okey. Kalau saya gunakan a uh, borohydrate dalam methanol pun sama juga dapat Uh, primary alcohol. So sebab dia region ni dia fungsi dia sama iaitu penurunan. Dia akan dapat primary alcohol. Aldehyde diturunkan dapat primary alcohol. Keton Keton kalau kita turunkan kita pakai region penurunan ni okay, kita akan dapat secondary alcohol kita diturunkan dapat secondary alcohol. Region dia sama juga nak. dia boleh pakai mana-mana satu. Buatlah mana-mana satu. Okey. Dia macam ni. Kalau dia adalah uh, proses dia. Kalau aldehyde, okey, aldehyde bila kita turunkan, saya guna uh, simbol reduction, dia akan dapat primary alcohol. Betul? Okey. Dan alkohol ni kalau kita terbalikkan proses dia, iaitu kita buat instead of oxidation kita buat reduction kita buat oxidation primary alkohol oksida dapat aldehyde pakai PCC kan? Tapi kalau aldehyde kita turunkan dia akan dapat alkohol. Sama juga keton, keton kalau kita turunkan dia akan dapat secondary alkohol. Uh, secondary alkohol kalau kita oksidakan dia akan dapat balik keton. Dia proses yang berbalik. Okay. Right. Next is oxidation of carbonyl. Okay, oxidation of carbonyl sama juga dia ada dua jenis reagen. Kalau reduction ada tiga jenis reagen yang kita boleh pilih mana-mana. Ya ini ada dua jenis. Okay, kita pakai yang strong. So maksudnya kita ambil uh, ketone, sorry aldehyde. Aldehyde kalau kita oksidakan, ia akan jadi karboksilik asid contohnya CH3 C double bond OH oksidakan okey dia akan dapat CH3 C double bond OH OH Okey. Nampak tak? Na? Aldehyde. Kalau keton keton kita buat pengoksidaan no observable change. Keton tidak boleh dioksidakan. Take note nah. Keton tak boleh buat oxidation. Aldehyde boleh, keton tak boleh. Okey, boleh sampai situ. Uh, sedation. Okey, panjang lagi ni. Next is kita nak buat condensation. Condensation with ammonia derivative. Ammonia and its derivative react as nucleophile with a carbonyl compound. Involve addition reaction followed by dehydration. Okey. Elimination water molecule. Okey. Ammonia derivatif tu apa? Okey, dengar ya, saya nak explain ammonia derivatif. Okey, ammonia derivatif nanti saya akan padam ni. Ammonia derivatif, okey, terbitan ammonia. Ammonia tu macam mana? Ammonia tu macam ni. Ini ammonia. Okey, derivatif tu yang kita terbitkan daripada dia. Okey, apa yang kita terbitkan daripada dia? Apabila salah satu hidrogen daripada ammonia ni kita tukar Contohnya uh, sekarang ni H dekat belakang tu saya nak tukar jantikan OH. So N H H saya letak OH. So dia jadi hydroxyl amine. Ni nama dia hydroxyl amine. Okay salin hydroxyl amine. N N H O H hydroxyl amine. Okay kalau belakang ni saya replace pula di belakang ni saya replace dengan another NH2. Ah, okay, so nama dia hydrazine. Nama dia hydrazine. Okay, tulis hydrazine. And H2. Nama dia hydrazine. Okay, next is kalau uh, belakang H tadi saya replace dengan N, H, lepas tu ada fenil dekat belakang. Ha, saya replacekan dengan grup ni. Dengan grup ni. Okay. So kalau saya replace dengan grup ni, nama dia fenil hydrazine. Okay, fenil hydrazine. So lukiskan struktur tu. Nanti kita buat. Uh, ini baru compound dia you nak. Know? Equation ni nanti sebelah. So itu adalah fenil hydrazine. Okay. Satu lagi adalah 2,4 dNPH ataupun nama penuh dia 2,4 dinitrophenylhydrazine. 2,4 dinitrophenylhydrazine. D N P H, D N P H, dinitrophenylhydrazine, nama panjang dia. Okey. Kalau 2,4 dinitrofenil hydrazine ni bermaksud okey kita ambil amonia tadi, kita replacekan di belakang tu dengan NH, lepas tu ada phenyl Okey, tu kira elok sikit, ada phenyl Ada NO2 dan sini NO2. Ada dua NO2. Yang belakang sini replace dengan h. Ini adalah 24 DNPH. Ah, ha, usal di kat belakang ni nanti. Alright. So, itu adalah terbitan terbitan amonia derivative. Kemudian bila dah kenal dia punya derivative, kita nak reactkan dia dengan uh, dengan aldehyde kita ataupun alkiton kita. So, macam mana kita nak react? Okey, caranya adalah tengok saya buat. Okey. Satu persatu ya Ini dia banyak Okay Ini karbonil Okay Saya bentukkan dia macam tu Depan tu RH lah RH ataupun RR Okay Tambah dengan Saya sengaja pusing Aldehyde tu macam tu nak lah. Aldehyde ataupun karbonil tu So tambah dengan uh, Hydroxyl amine Tambah dengan hydroxyl amine Okey, salin dulu hydroxyl amine Menghasilkan Okay. Kita akan eliminate water molecule. Water molecule tu ambil macam ni. H, H2O. H2O. So kita akan dapat sambungan dia. C double bond tu terus sambung dengan N. Oh Nampak tak saya sambung tu. C double bond O terus sambung dengan N. OH di belakang dia tu uh, continue. Saya ajar cara sambung saja latihan nanti kita tengok lah. Okey, untuk hidrazin sama juga ambil karbonil. Okey, tambah dengan hidrazin. Okey, awak dah boleh cuba buat tambah hidrazin. Konsep dia sama dia akan eliminate water. Ambil H2O ni buang. Ini tips lah macam mana nak dapatkan produk yang betul. Sambung C dengan N N tadi ada NH2. Plus H2O, lupa pula. Plus H2O. Plus H2O. Okay. Sambung untuk vinyl Ambil karbonil. Tambah. Fennel hydrazine. Okey, lukiskan fennel hydrazine. Apalah struktur fennel hydrazine ni? Okey, buang water. Okey, dapat apa? Dapat sambung sambung C double bond pada N. N tadi ada NH. Lepas tu dia sambung dengan Uh, macam benzin tu kan uh, Plus water Okay Alright Boleh ke tu uh, Kalau condensation ni Masa prosesnya adalah Berkaitan dengan water Dalam kes ni kita eliminate water Okay Soalan untuk kita, kalau soalan bagi, kita cubalah baringkan dan berbuang tu menjadi ke tepi. Kalau soalan biasanya dia akan bagi ke atas macam ni lah kan. Dia akan letak di atas. Ini awak awak baringkan lah dia supaya kedudukan dia betul. Nah, ha? Untuk mudahkan awak uh, mendapat jawapan yang betul. Okay, seterusnya yang terakhir adalah dengan 2,4 dNPH. Okay, lagi sekali. Ambil karbonil dengan 2,4 dNPH. Dia ada dua NO2. NO2 dia pada karbon kedua dengan karbon keempat. Menghasilkan. Okay, sama juga dia akan buang water. Dapat apa? C Double bond O attach dengan N. N tadi do with another N. Lepas tu. Sambung. Dengan NO2. Dan NO2 plus water. Tadi plus water tak dah. Okay kita buat satu contoh. Contohnya. Contohnya. Uh, CH3 soalan dia tak pusing lah ikut saya ni ya ha, Bawa kena pusingkan sendiri lah kalau nak, nak take jawapan yang betul Okay kita try satu contoh Sama lah kan ha, Semua atas ni dia adalah CH3C CH3 sambung dengan N yang ikat dengan N yang ada H dan ada Penil. At the same time dia ada NO2 ke atas dan bawah plus H2O Okay. buang water ni Okay. boleh nak? Lah, ini adalah condensation. Cumanya uh, sedikit kelebihan untuk 2,4 dnPH ni sebab dia dikenali sebagai Brady's reagent. Brady's region, 2 for the NPH adalah Brady's region Di dalam Brady's test Okey, apakah fungsi Brady's test ni Dia adalah untuk menguji kehadiran karbonil Dia akan dapat yellow ataupun orange precipitate Okey, bahagian test ni saya akan explain kemudian Okey, hari ni kita nak tengok macam mana dia sambung dulu Okey, dah berjaya sambung Alright, so habisnya itu Seterusnya kita, last kali kita masuk IDO form Idoform test, okay. Idoform test. Kalau awak masih ingat previous lesson, kita dah belajar ada idoformi. E. Okay, yang pertama adalah kita tahu dia memberi kesan yang positif kalau dia ada methyl karbinon. Ni dalam chapter alcohol, kan? Ha, kalau dia ada struktur ni, so dia akan jadi positif. Ini, okay. Dan at the same time dia boleh juga detect methyl carbonyl. Ada dua lah, dua penyebab positif. Satu metil dekat alkohol tu, satu lagi metil dekat kawasan karbonil. Iaitu metil karbonil group yang inilah. Okay. So sama juga dia akan menghasilkan yellow precipitate. Alright. Katakan struktur berikut. CH3, C double O ada uh, benzin dekat sini. Okay. Adakah dia akan jadi positif idoform atau negatif idoform? Jawapannya Positif atau negatif ada form yang ni Positif atau negatif Positif Positif Ya yes. sebab dia ada yang ni Positif lah Okay So kita tengok pada structure Kalau dia ada structure yang yang kita Yang saya bulatkan tu Maksudnya dia akan jadi positif Okay dari segi cara menulis compound So kita ambil Uh, let's say CH3 C double bond O Saya saya ambil panjang sikit CH3 CH2 C double bond O uh, CH3 Okay, so yang menyebabkan dia positif adalah kawasan ini Yang menyebabkan dia jadi positif Tapi bila kita nak buat equation, kita akan start daripada yang saya tandakan merah tu So dia akan jadi CH3, CH2, C double bond O, O minus. Kalau saya ambil ideal OH minus, dia jadi O minus. Kalau saya ambil NA, okay, dia kena ada NA di belakang. Plus CHI3 precipitate. So dia punya observation adalah yellow precipitate. Okay, alright. So dengan itu selesailah kita punya... Uh, bahagian yang prepare uh, bahagian yang chemical reaction ni chemical reaction ni okey lepas tu ada latihan okey latihan praktis muka surat 12 muka surat 13 14 15 16 okey yang ini saya akan sambung kemudian ini kita akan continue okey jom kita try soalan praktis ni dulu okey Uh, ada masa lagi 5 minit okey 3 minit daripada sekarang cuba buat Hey, boleh tak tu? Kenapa ya dia tak nak gerak yang ini? Pelik-pelik betul. Oh, kena pergi sana. Nice, situlah. Ha, okey. Okey, soalan yang pertama saya akan dapat uh, apa ni? Mak tak terang. Kau buat dulu, buat dulu. CH2. Kita akan dapat apa ni? C, K, okay, CH3. Dia akan masuk SO3 minus Na plus atas sini OH. Itu jawapan untuk A. Sila semak. Okay, jawapan untuk B, CH2. Ini saya tunjuk dulu. Lepas tu C, CH3. Bawah ni akan masuk OH. Atas tu pun OH. Hmm. Okay, untuk C, CH2 kemudian ada cyclic kat bawah CCH3 ni asal double bond O akan jadi OH bawah ni akan masuk OCH3 sebab dia belum buat access. Okey kali kedua dia buat penambahan maksudnya dia telah pun dalam keadaan access so, dia akan jadi bawah ni kekal OCH3 yang baru berubah ada di atas tu telah pun menjadi OCH3. Okay. Hmm, awak cuba buat lah yang ni. Okay. So saya nak awak upload jawapan lah nak. Okay awak upload jawapan. Nama senarai nama pun tak ada pula. Okay. Saya ingat beberapa nama saja. So nasib lah ya kalau saya terulang nama awak banyak kali. Ha, apa kita tengok sini. Yang ini upload dekat saya. Uh, Murzani. Mana ada tak Murzani? Ada video. Okay. Murzani upload muka surat 12. Okay next. Muka surat 2. muka eh, surat 2 pula. Buka surat 13 soalan nombor 2. Upload dekat saya. Uh, Naimah Ada. Naima? Naima dah keluar eh. Dia left pula. Naima dah lari. Okay Naima masuk eh. Okay Naima dah masuk balik. Naima uh, nombor dua catat eh. Ya, okay Naima nombor dua tau. Muka surat tiga belas. Upload jawapan. Muka surat uh, nombor empat. Nombor empat muka surat empat belas dan lima belas daripada A sampai H upload dekat saya Faris. Faris ada tak? Hilang Adam. Ha hilang. Okey. <laughs> salah ada kan? Faris tak ada. Salah ada. Ha ini sampai hit je upload. Okey. Bila ada? 9. Ha tak apa saya dah jumpa dah tu salah tu. Ha. <laughs> Nombor sembilan uh, upload dekat saya Afina. Ada tak Afina? <laughs> I do, I do. Ada, ada. Ada, okey. Nombor sembilan upload jawapan. Ha, tu sajalah. Okay, nama-nama yang saya sebut tadi sila uploadkan jawapan-jawapan anda. Uh, selepas berbuka. Sekarang pukul apa ya? Pukul tiga. Eh awal lagi nak masuk selepas buka lambat sangat. Pukul enam macam tu. Saya dekat-dekat nak puasa tu baru saya free sikit. Saya sempat check. Okay, upload sebelum pukul enam. Pukul lima bolehlah sempat je. Okay. Dengar tak tu? So sila upload. Tapi okay, okay, so, dia, Ha. Phone kamera rosak Jadi tak apalah suruh lah orang lain tangkap gambar. Okey dia. Ha di mana ada kemahuan situ ada jalannya. So usaha, usaha. Okey so petang ini apa yang awak buat yang awak belajar dengar betul-betul sebab saya tak ulang dah. Petang ni awak belajar yang pertama how to prepare uh, karbonir. Karbon ni boleh disediakan melalui ozonesis of alkene melalui uh, friedel Craft oscillation. Cuma friedel Craft ini akan menghasilkan yang aromatik keton dan juga oxidation of alcohol. Main-main ni kita dah buat separuh tadi. Okay. So next is chemical properties of carbonyl. Dah belajar nucleophilic addition. Nucleophilic addition ni pula ada pecahan dia iaitu dia ada banyak nucleophile. Yang pertama kita tengok yang KCN HCN ataupun NaCN dalam asid dan dah tengok yang menggunakan water, dah tengok yang menggunakan natrium hydrogen sulfate, grape dan alkohol. Alkohol tu dia ada yang start dengan aldehyde dia akan jadi asetal and product dia. Kalau start dengan kita dia akan jadi ketal. Dia, dia berbeza-beza. Okay. Reduction. Reduction ini adalah reagent-reagent reagent dia. Kalau dikata followed by ni bermaksud dia ada 1, 2. Followed by. Okay. Ketiga-tiga ini adalah region, uh, region, reducing agent. So kalau dia karbonil, dia akan reduce jadi primary alcohol. Kalau di ketone dia reduce jadi secondary alcohol. Okay, next. Condensation. Condensation tadi masa saya tunjuk dekat awak, dia akan eliminate water molecule. Saya dah tunjuk cara untuk dapatkan sambungan yang tepat. Okey, dengan siapa? Kita ada hydroxyl amine, kita ada hydrazine, phenyl hydrazine dan 2,4-DNPH. Produk dia cara sambungan sama, cuma produk dia berlainan sebab dia punya derivative tu berbeza. Okey. Dan kita dah masuk oxidation. Oxidation ini adalah dua jenis reagen yang popular. Oxidation of aldehyde akan menghasilkan carboxylic tetapi keton tidak boleh dioksidakan. Okay, so sampai sini. Alright, so seterusnya uh, kelas berikutnya saya akan sambung nombor, eh sorry. Mana ni? Belum. Sampai sini. Ada form pun dah belajar. Ada form tadi, uh, kita dah belajar dua, dua kali ada form. Yang pertama dalam sektor alkohol, yang kedua dalam sektor karbonil. Ada form dia detect structure dalam sektor karbonil, dia nak detect Uh, metil karbonil. Metil karbonil compound. Ini nak kaya ini. Okay. So ini kita dah belajar. Alright. So next class saya akan sambung identification. Yang ini pula sampai habis. Lagi sejam lagi habislah chapter karbonil uh, ni. Alright. So ada apa-apa nak tanya? Cepat tanya. Tak ada, madam. Dak tu maksudnya faham ke? Alhamdulillah, faham ke? Faham kot.